Okay, so kita dah sampai ke penghujung semester. Okay. Sekarang saya tahu semua orang macam sibuk dengan assignment. It's okay. The soalan tu pun memang panjang-panjang. Just go with the flow. Tapi jangan lupa assignment. Kita punya tutorial pun kena tengok juga dengan kita punya kuliah. Kuliah on each kuliah tu saya dah letak recorded. And you have one assessment left. Kita ada satu lagi assessment. Ingat tak apa dia? Ada 5% lagi nak ada markah. Apa dia? Ingat? Betul, Afif. Kita ada quiz. Kita ada quiz tau. So, our quiz will be on tomorrow. Pagi masa kelas tu. Boleh? Boleh tak boleh? Kena boleh juga sebab besok last kelas. So, besok saya tak ada apa-apa kelas dengan kamu. Sebab saya pun memang ada menilai pelajar master dengan projek akhir. So, memang tak ada kelas. Tapi kamu kena datang untuk jawab quiz. Buka ULearn untuk jawab quiz 2. Okay? Boleh? Ada. Ya. Quiz 2 korang macam masa lab ke lain masa dia? Saya belum buat lagi. Saya bukan belum buat, dah buat. Saya belum setkan lagi dekat ULearn tu. Saya akan setkan macam waktu tutorial lah. Lab kita iaitu pukul 8.30 sampai pukul berapa eh? Dia setengah jam je. Saya buka 8.30 sampai pukul 12 lah. Ha, macam tu. Okay. Saya buka 8.30 sampai pukul 12 tapi boleh jawab setengah jam je. Sila jawab. Dan jujur. Okay. Lagi duit. Boleh. Okay, so now that's the ni. Okay, apa yang kita nak tengok hari ni? Kejap eh. Ni kita dah last class dah ni. Okay, so sekarang this is your tutorial 6. Okay, tutorial 6 ni saya tahu saya tak bincang pun tapi ada juga kawan-kawan yang tanya soalan dekat dalam ULearn. Saya ada share kalau tengok saya punya ULearn. Mana ya? Okay. Okay, when you look at the ULearn, contohnya week 13. Okay, untuk tutorial. Kat situ kan ada soalan-soalan siapa yang tanya. Kan ni assignment-assignment. Tapi kat sini ada discussion on week 12 punya exercise. Boleh tengok. Sambil-sambil kita nak mula-mula nak dapat mood untuk ulang kaji. Kalau nak tengok semua discussion saya dengan kawan-kawan kamu tu, boleh tengok. Okay, lepas tu contohnya week 12 kat situ, discussion saya, lepas tu recorded tutorial. Kat sini recorded tutorial kat dalam ni saya rasa saya tak bagi semua. Tetapi kat sini ada final answer for tutorial. Okay, yang ni ialah selected question je saya ada bagi jawapan. Kalau jawapan yang saya tak bagi tu, kamu tengok jawapan, jawapan kamu salah dan kamu sangkut, kawan kamu pun tak dapat jawab, you may ask me to teach you. Boleh, boleh. Tak pun kamu tunjuk kamu punya jalan kerja dekat Telegram ke apa ke. Kalau rasa macam tak boleh, kita kena meet ke dekat Webex. So you have minggu depan dah mula final ke? Final mula berapa bulan? Siapa tahu? Madam, hari tu 21 tapi dekat dia punya tu 24. 24 kan kita punya. Subjek lain yang awal sekali? Subjek saya ke yang awal sekali? 24. Tapi media kan hari tu ada kata yang calculus 21. Satu saya betulkan balik. Siapa yang hari tu? Sekejap eh. Pasal saya betulkan balik lepas siapa tanya tu? Ada. Siapa tanya Ain eh? Sekejap eh, dekat calculus tu kan saya cakap. Mana? Saya tak pin pula.
Madam, madam, saya baru check SMP. Katanya calculus 28. Ah, 28 kan? Ah, Ah, kejap. Mana hari tu last. saya punya paling akhir ke? Last last day exam final. Bukan paling akhir. Yang akhir pengaturcaraan yang Maksudnya? calculus first day. Oh, first day. Okay. Bukan first day, first test adalah calculus. Itu baru pancaran 28. Ah, betul lah. Kan saya dah edit dah balik ni. Kat sini. 28 saya Januari. Saya tak. So 28. Kamu punya first paper berapa bulan? First paper 24. Okay, so kita ada minggu depan, lepas tu kita ada 24 hari Isnin tu kamu punya first paper kan. Eh? First paper subjek apa? Meja saya dah tak jadual. Okay. Okay, first paper is pangkalan data. Okay, tak, yang saya nak bagi tahu ni ialah kalau minggu depan kan kita ada seminggu study week tu kan. Okay, saya pun memang ada coffee, saya kerja. Kalau macam rasa saya kena buka, kalau ada ramai orang tanya ke saya nak buka webex, saya boleh je buka webex. If ini ialah based on request eh. Kalau ada soalan nak tanya, kalau ada soalan dekat telegram je yang saya boleh jawab, saya jawab lah. Tapi kalau soalan tu on weekend ke apa ke, hari Senin macam tu, remind saya balik untuk jawab eh. Kadang-kadang saya sibuk. Kan? Okay. Boleh? Kalau macam soalan Sabtu Ahad tu saya tak jawab-jawab, Isnin tu remind saya balik tau. Saya tak marah. Boleh remind je. So. Okay. Dan saya boleh tengok balik lah. Kadang-kadang dia bukan apa. Hari Sabtu Ahad tu is family time kan. Kadang-kadang balik kampung ke apa, kena masak ke apa ke, tak sempat lah nak jawab. Tengok je dulu. Okay. Faham eh? Boleh. So itulah dia. Okay, saya share balik apa tadi kita ni, jangan. Okay, so kat situ tutorial ni, yang ni, tutorial 7 ni saya ada bagi kan, betul tak? Nampak tak soalan dia macam susah-susah kan macam tu. Tapi soalan dia bagus untuk kamu jawab, bukanlah susah. So ni kamu tak pernah lagi jawab soalan, kena lukis graf dulu, tengok graf apa yang dekat atas, graf apa yang dekat bawah untuk dapatkan dia punya area. Soalannya macam ni lah. Okay, so hari ni apa yang saya nak buat ialah I will go to the ULearn first. This is week 14. And look at this ULearn. I already put final set for 2017 and 2018 dan jawapannya. Okay, so hari ni kita akan discuss benda ni. We have to feel the mood of final exam. Kita cuba jawab satu per satu. Kalau kamu rasa kamu blur, kamu tak tahu, kamu memang tak tengok saya punya, kamu tak dapat, tak tengok. Kadang-kadang tengok. Tapi dia macam tak dapat lagi how to answer that. Untuk dapatkan the skill how to answer tu memang kena buat tutorial eh. Mulakan dengan tutorial. Sebelum mulakan dengan tutorial tu, mulakan dengan bismillah dulu. Okay, now. Okay, so kat sini dia ada a lot of exercise. Saya letak exercise, banyak exercise kat sini. Kamu boleh tengok ada exercise yang ada jawapan pun. Contoh eh. Kalau integration practice, kalau kat sini kan kita tengok, nampak kat situ. So dia dah ada jawapan pun. Kita boleh tengok practice-practice tu. Sebelum kamu nak buat, contohnya kalau nak buat assignment, macam dah lambat dah kan, baru nak buat practice kan. Tak apalah, saya berjalan dululah. Tapi sebelum tu kalau nak buat soalan-soalan ni boleh buat eh. Saya dah ada letak banyak dekat dalam ULearn eh. Okay, now look back at our ULearn. Okay, let's feel the how the feel to answer the question for final exam. Okay, this is the final exam. Pastikan bila final exam tu jangan masuk hall yang salah. Masuk hall yang salah bila final exam dapat paper lain. Dia tak dapat calculus. Mula tengok dulu tajuk calculus. Eh? Tapi hall tu mungkin betul lah kot sebab kamu punya dekat slip tu dah ada hall 6 URL kan. Okay, now look at this question. Nampak tak soalan dia ada soalan 1, soalan 2, 3, 4. Okay, lepas tu kita ada bahasa Melayu. Okay, so sekarang dekat sini
Okay, nampak tak soalan dia? Okay, ini ialah derivatif yang soalan yang apa? Teori. Lepas tu kita ada soalan yang aplikasi. Dan sama juga kita ada soalan integration yang teori dan soalan yang aplikasi. Maybe you, if you look at the final exam untuk yang lepas-lepas, tahu tak kat mana nak cari soalan final exam? Yang lepas-lepas. Okay, sekejap ya, saya show. Dekat library punya website, nampak kan saya punya Google sekarang ni saya punya. Library UTM, kan kat sini kan, perpustakaan nama hikmah UTM ni. Sekejap lambat lah. Okay, this is the library UTM. Okay, kalau kamu daripada rumah, kamu boleh letak kamu punya ID staff, ID pelajar dengan nombor IC dan masuk. Okey. Kat sini kamu nampak tak kat sini kita ada dia bawa kita kepada database. Okey, kat sini database kalau nak baca paper-paper, e-journal, ada e-book pun nampak tak kat sini. Boleh cari. Untuk e-book World Scientific ni, kita tengok apa benda yang ada dalam e-book ni. Ada banyak e-book. So kat situ ada exam paper. Nampak tak kat sini exam paper? Kalau exam paper tu ada library, kita ada password kan, user library. Password dia ialah library*@utem. Macam tu. Kalau tu kalau macam exam paper untuk 2018-2019, boleh tengok kat bawah. Lepas tu ini, ya, boleh tengok. Dia library eh. Library, password ialah library ke library star kan, dan apa lib je ke library star at utem. Salah. Sekejap, tengok balik exam paper, saya copy lah. Okay. Okay. Inilah. Sekejap eh. Tunggu lambat sikit kot. Nampak tak kat sini. Kita punya ni. Cari FTMK. Then daripada 2001. Dari pembukaan UTM lagi dah ada. Sehinggalah 2017-2018. Tadi dia buat dua folder kan. Saya rasa sebab dia nak. Okay. Selepas yang 2018 ni dia buat dekat yang current folder tu. Tapi tak payahlah tengok yang lama-lama sangat ni. Tengok yang terkini lah. Contohnya kat situ. Kat sini tadi exam paper. Kita pergi dekat. Tadi saya pergi yang atas ke yang bawah? Tak tengok balik. Yalah, boleh pergilah tadi. Pergi cari FTMK. Boleh? Dapat eh? Lambatlah saya punya. Okay, yang tu. Sekejap. Tadi saya pergi. Ni. Ini dia pula barang ni. Sebenarnya ada lagi satu punya folder lah tadi saya punya. Okey, boleh. So, cari kat situ lah. Kalau contoh kita pergi 2017-2018 ni, semester kita punya kalkulus semester 1 kan? Pergi kat semester 1, pergi kat DITI. Okey, nampak tak kat situ ada kalkulus? So, this is hot item. Okey, boleh. Boleh. Okey. So, settle yang tu nak cari exam paper kat mana. So, kita boleh tengok. Ni. Soalan. Okay, kita try buat soalan. Kita try dapat idea soalan macam ni kan. Okay, kita tengok soalan yang pertama. Ni ialah soalan. Saya nak suara suara. Saya tak nak jawab. Saya nak idea je macam mana nak jawab. Okay, now let us discuss together.
kalau kita discuss, kita bila saya kata salah ni, salah yang tu lah ingat sampai exam. Okay, so sekarang kalau kita ada soalan macam ni. This is for derivative. We want to know the derivative of this. Then simplify your answer. Apa eh? Jawapan soalan tu. So kita ada dy. Macam ni kita dapat dy over dx kat situ. Madam, yeah, okay. Boleh besarkan sikit tak? Besarkan eh? Saya download lah. Sekejap. Saya download letak kat dalam. Sekejap saya letak dekat. Okay, ni okay Afif. Okay madam. Terima kasih madam. Sama. Okay. Ni. Okay, soalan yang pertama. Dia minta derivative. Dia minta derivative. Then dia minta simplify. Okay, so soalan yang pertama ni. For this kind of question, you have to way to answer whether you want to expand first, kembangkan. Bila kita kembangkan, kita jadikan satu je dalam bentuk satu je persamaan, tak ada kurungan ni. And another way is kamu guna apa? Product rule. Yang ni kan jawapan dia saya dah letak dekat dalam you learn eh. Saya dah letak jawapan akhir dia. So boleh semak. Okay. Boleh? Ada soalan tak untuk soalan satu? Kita go to get the idea je. Okay. So yang soalan dua ni, soalan dua macam mana? Kena guna y sama juga dengan ln u. This is substitution. Bila kita gantikan semua ni dalam bentuk u, then our u is equal to 1 over pula. Our u ialah ln x lah. Belum lagi. Okay. Our u ialah ln x. Then dy over du sama dengan berapa ni? Ln u? Suara-suara. 1 per u. 1 per u. Thank you, Wan Farah di bawah. Then du per dx sama juga dengan ln x? Ni ln u. 1 per x. Satu per x. Then our final answer untuk yang ni, jawapan akhir dia ialah ni f kan? F prime x sama juga pembezaan pertama untuk f ialah 1 over u darab dengan 1 over x. Okay. So sekarang dia ialah sama juga dengan 1 per ini x kan darab dengan x. So x u kita apa? U kita ialah ln x. So x ln x. Inilah jawapan dia. Mudah kan? Dia nampak macam susah. Tapi bila kita buat soalan, kita nampak dia mudah. Okey. Soalan yang kedua tu, tiga tu pula. Yang tu pun mudah. Tapi yang ni dia banyak kerja sikit lah. Okey, so kat sini pun sama. Jadikan dia y sama juga dengan ln u. Okey, jadi u kita semua yang dalam ni. Letak ini dalam ni. Letak dia dekat sini. Okey, so sekarang dekat situ bezakan kat sini dy over du nanti dapat 1 per u. And dekat sini kena buat apa? Ha, bezakan yang star tu dapatkan apa? Du per dx dapat guna apa? Dapat tak? Dia dalam bentuk pecahan. So kena guna rule apa?
quotient rule. Yes, quotient rule, selesaikan dekat sini. And you have to remember quotient rule tu dia akan bercampur dengan product rule dekat atas ni nanti. Please do this. Ni yang atas ni yang saya birukan ni nanti, kembangkan dua ni dulu. Dua ni kembangkan dulu, so dia ada dua bahagian je, yang ni dan yang sebelah ni. So kamu boleh buat product rule dekat situ. Sila buat yang ini dan final answer-nya ada dekat dalam ULAN. Okay. Itu ialah guna, dia ada dalam ni, dia ada substitution, dia ada quotient rule dan dia ada product rule. Okay, dan nombor empat ni pun sama. Kita kena guna apa? Quotient rule. Quotient rule. Dan yang nombor lima ni, okay, nombor lima ni kita guna apa? Quotient rule boleh, another quotient rule boleh. And another method guna dia apa? Dia sebenarnya mudah aje kalau kita boleh jadikan dia. Sebab dia bawah dia ada satu benda aje. Bila bawah ni ada satu benda aje, kita boleh buat X per punca X tolak dengan 3X punca X bahagi dengan punca X. Simplify dulu. So yang ni dia terhapus. Yang sebelah sini dia ada kuasa setengah, and this is one, and satu tolak setengah, dia yang atas tinggal setengah, yang bawah habis. So nampak tak yang apa yang kita kena cari untuk cari dia punya differentiation dia, yang ini je tinggal. So differentiate this. Belum dapat jawapan lagi eh. Baru cari dy over dx sama juga dengan apa based on this, because we already simplify it. And we get the answer. Ha. Mudah kan? Okay, dia punya. Okay. Dan nampak tak dia lagi mudah pada assignment. Betul tak? Okay. Then kat sini find the maximum point and minimum point. Yang ni pun kena tengok balik nota maximum minimum. Okay now. First, before we get maximum minimum, apa dulu mula-mula kita kena buat? Bila kita ada equation macam ni. Ni sambil-sambil kita ulang kaji lah. Tadi saya dah record tak? Okey dah. Okey. Sambil-sambil kita ulang kaji, macam mana kita nak dapat maximum minimum point? The first step you have to do is what? Kita kena buat apa? Graph. Graph pun boleh juga, Afif. Kalau selain graph, kita kena bezakan dulu, Afif. Kalau dia graf, takut graf tu terlampau tinggi, terlampau rendah macam tu kan. Dia kuasa tiga ni. Bila dia kuasa tiga dia macam ni. Dia akan dapat graf yang macam ni. Macam tu. Dia akan macam lengkok sikit. Okay. Selain daripada graf, tengok nota saya. Mula-mula untuk tahu, kita kena cari critical point dia dulu. Extremum point dia. Untuk dapatkan extremum point, you have to do samakan dengan kosong. Samakan ni semua dengan kosong dulu. Ini juga ada dalam tutorial. Cuma saya tak bincangkan sebab tak ada orang tanya maksimum minimum point ni. Tengok balik tutorial. Bila ada orang tanya nanti saya record. Soalan tu, soalan dalam tutorial tu, dia ada jawapan, jawapan akhir. Tapi nak jawab dia macam ni lah juga, sama je. Okay, try buat dalam tutorial dengan yang ni juga. Jadikan dia samakan dengan kosong. Bila kita samakan dengan kosong, pembezaan dia, bezakan ni sekarang dapat apa? Buat sekarang? Suara? Dapat apa? X kuasa 2. 6 X kuasa 2. Negatif 18x. Aha. Tambah 12. Yes. And it is equal to 0. Okay. So, sekarang kita nak tahu titik dia pada dia sama dengan kosong. Dia dekat mana? Maksudnya, okay, itu ialah titik maksimum atau minimum. Okay, how to get that particular titik? Kita kena tahu X tu sama juga dengan berapa. Okay, untuk dapatkan X sama juga dengan berapa dekat sini, kita kena selesaikan apa ni?
order the equation. Kita kena dapatkan X tu kat situ. So, it is what? Tekan calculator sekarang, saya nak tahu faktor dia berapa ni. Punca. Negatif 12, negatif 2 dengan negatif 1. X sama juga dengan negatif 2. X sama dengan 2, X sama dengan 1. X sama juga dengan 2. X sama dengan 2, faham. Sama juga dengan? 1. Negatif 1 ke negatif 1? 1. Ini 2, ini 1. Tolak 2. Tolak 1. Tolak 1. Okey, so kita tahu maximum and minimum point kita pada titik yang pertama pertama ialah pada X sama dengan 2, X sama dengan 1. Okey, now, yang ni ialah koordinat dia untuk yang pertama ni ialah 2, tapi Y kita tak tahu, betul tak? Yang ni pun sama, pada titik X sama dengan 1, Y kita kena cari. Okey, macam mana kita nak dapatkan titik Y tu? Kat sini X kita dah tahu. Y tu macam mana nak dapat? Kita kena gantikan kat mana 2 ni? Letak balik dekat dalam ni. So kita dapatlah Y. So Y sama berapa? Letak kat sini. Macam tu juga bila dia 1. Bila dia 1 kat sini 2 eh. Yang ni berapa? Dapat. Betul? Ini kita tak jawab soalan lagi eh. Kita baru cari koordinat je dulu. Kita tak tahu mana satu maksimum, mana satu minimum. Okey, siapa dapat? Saya dapat dah. Dua ni, nak koordinat ni. Masukkanlah 2 kuasa 3 kan 2. Ain dapat 1 eh, Ain. Okey, nanti yang lain semak eh. Dalam jawapan pun ada dah tu. Okey, so now kita dapat dia punya koordinat ialah pada ni. Tapi kita nak tahu yang mana satu, kedua-dua tu maksimum. Kedua-dua tu minimum ataupun salah satu maksimum, satu minimum. Okay, that's our task now. Okay, to get the maximum minimum point. Okay, dia ada dua cara dekat dalam nota tu bila tengok balik. Tapi sebenarnya maksimum dengan minimum point dia ialah how to get that. Okay, kita kena, saya guna cara yang kedua eh. Saya guna cara yang kedua iaitu, yang ni ialah pembezaan peringkat pertama. Okay, kita kena tahu maksimum ialah pembezaan peringkat kedua is less than zero. And minimum ialah pembezaan peringkat kedua greater than zero. Macam tu. Okay. Now, this is our pembezaan peringkat pertama. Okay, now cari pembezaan peringkat kedua. F double prime X sama juga dengan apa? Bezakan yang ni. Berapa?
Bezakan ni, yang ni dalam 12x apa? Tolak 18. 12 x tolak 8. 18. Okay, so kita dapat ni. So sekarang your task is put x ni dalam sini. So bila x sama juga dengan 2, nilai ni sama dengan berapa? Sama dengan berapa? 24. Okay, sama 2, 24. Tolak 18? 6. 6. Okay, 6 tu lebih besar ke lebih kecil daripada kosong? Lebih besar. Jadi... okay, lebih besar daripada kosong. So, kita tahu bahawa yang ini ialah titik minimum. Minimum. And yang ini masukkan 1. When x is equal to 1, masukkan 1 dalam sini. Dapat negatif kan? Negatif 6. So, kat situ bila x sama dengan 1, f double prime x dia is less than 0 and it is maximum. Okay. So, this is the answer. So, this is maximum minimum. So, kita dah dapat lah. Kita dah determine yang mana maximum minimum. Kita dapat ada 2 titik dekat situ. Yang apa? Critical point dia, maximum minimum. Okay, any question? Rasanya soalan macam ni, kamu tengok balik tutorial yang ada maximum minimum or soalan latihan tadi kan saya letak ada banyak dalam satu lagi folder. Kat situ ada banyak latihan, boleh tengok. Okay, now. Back to this. Okay, yang ni kan dia ada velocity at time t. Okay, yang ni kan macam soalan dekat dalam assignment kan, betul tak? Nak cari velocity, nak cari acceleration, betul tak? Okay, so sekarang dekat situ. Okay, so sekarang dekat sini yang ni pun soalan macam ni pun saya ada juga letak contoh dekat dalam kuliah dan ada juga soalan tutorial pasal ni. Okay, now, how to find velocity at time t? Velocity apa? Velocity ialah betul? Laju. Velocity adalah distance bahagi time. Distance bahagi time. Tapi kalau ikut kita punya tu maksudnya distance kilometer per jam. Betul tak? Okay. So sekarang dekat situ kan equation ni ialah S. Wave measured in second. S is in meter. S is in meter, T is in second. Betul tak? Jadi velocity tu ialah S ds per dt. Perubahan, dia changes kan? Perubahan S bahagi perubahan T, which is velocity tu ialah pembezaan peringkat pertama. Betul tak? And acceleration, acceleration ialah velocity bahagi lagi jam, which is kat sini kita dah dapat kilometer per jam is velocity, right? Then this velocity kita nak tahu dia punya perubahan per dengan jam, itu ialah acceleration, which is kat sini acceleration. Acceleration ialah pembezaan peringkat kedua. Acceleration ialah pembezaan peringkat kedua kepada S ni. Okey, so kat situ clear. Boleh kan? So kita tahu velocity pembezaan peringkat pertama, acceleration ialah pembezaan peringkat kedua. Okey, now kat sini how to find velocity untuk T ni? Nampak tak equation dia mudah je, tak ada buat eksponen-eksponen. So kat sini kita tahu velocity dia berapa pada time T, which is kita kena cari F prime, pembezaan peringkat pertama dia lah. Apa dia?
dia pembelajaran backup pertama dia? Di course ada. Apa dia ni? Apa ni? 3T kuasa 2. Negatif 12T. Tambah 9. Okay. So this is the velocity at time T. Then, boleh tak kita cari after 2 second and 4 second untuk velocity? This is velocity pada masa T. Kita tak tahu masanya berapa, tapi sekarang soalan nombor 2, it is a guide question je. Soalan ni dia bawa kamu, dia tak tinggalkan kamu terus-terus dia cari pada masa 2 saat dengan 4 saat, tak. Tapi kita tahu dia suruh cari ni dulu, pada masa T dulu. Dah dapat macam ni, so bolehlah cari pada masa kedua, which is ini ialah pembezaan pertama pada masa 2. And carilah juga pembezaan pertama pada masa 4, because we want the velocity. We know that velocity is pembezaan peringkat pertama. Okay, macam mana nak cari ni dengan 4? Just masukkan je lah dalam ni. Dah dapat jawapan. Mudah kan? Okay. So sekarang dekat mana yang dia dekat rest? Particle at rest. Maksudnya bila dia rest, hal laju dia sama juga dengan? Kosong. Ha, bila hal laju dia sama juga dengan kosong, kita tahu bahawa 3T kuasa 2 tolak 12T campur 9, yeah, particle at rest. Maksudnya dia hal laju dia sama juga dengan kosong. Bila hal laju dia sama dengan kosong, dia tanya bila, maksudnya kita nak tahu pada masa bila, which is T sama dengan berapa. So boleh dapat T tak kat sini? So kita ada dua keadaan kat sini. Bila dia kuasa 2, kita ada dua keadaan kat sini. Bila dia sama dengan kosong? Dia rest pada, okay, guna calculator, so kita akan dapat bila dia rest, dia akan rest pada dua keadaan. Bila T sama juga dengan berapa dan T sama juga dengan berapa by solving this equation. Boleh? Siapa dah dapat? Sama berapa tu? T sama dengan 3. Tak dengar, Mar. T sama dengan 3, T sama dengan 1. 1. Okay, so kita tahu dua keadaan ni dia rest. So kat sini tolak 3, tolak 1. Okay, now. Sekarang yang soalan yang keempat. Bila kita faham soalan, kita faham dia punya fundamental. Sebenarnya soalan ni dia nak tanya basic je dan dia punya equation pun tak susah. Okay, then when is the particle moving forward? That is in positive direction. Dia bergerak ke depan. Ha. Kalau kita nak tahu dia bergerak ke depan, maksudnya hal laju dia positif. Which is kita ambil ni. Dia lebih besar pada kosong lah. Dia positif, betul? Kalau dia bukan lebih besar sama dengan kosong. Bila dia sama dengan kosong, dia dekat rest tadi kan? So bila dia lebih besar daripada kosong, dia positif, which is hal laju dia semakin meningkat, dia positive direction. Which is kat sini ialah 3T kuasa 2 tolak 12T campur 9. Okay, kita tahu benda ni ialah dalam ni T tolak 3, T tolak 1. Okay, so sekarang kita nak tahu dekat mana dia positive direction. Dia ada dua cara tau. Dia ada maksudnya kalau kita tahu dia dekat 3 dengan 1 ni dia rest kan. Kita tahu. So sebab kita tahu benda ni dia akan, kita bila kita nak cari T,
kita akan dapat dua jawapan macam ni kan. But we want to know where it is positive direction. Boleh tak kita buat table which is satu ni ada satu, dekat sini kita ada tiga. Ha, cuba letak value dekat dalam sini. Value kosong. Dia tolak 12 key eh. Bila kita letak value kosong dekat sebelah sini, dia positif ke negatif? Kosong. Kat sini dua, kat sini empat. Sebab dia between this. Kalau satu ni kita tahu dia kosong. Dia kosong. Kat sini kosong. Kita nak tahu dekat mana yang dia positive direction. Sebelum satu ni, dia positif tak? Kat sini. Kosong. Bila kita tak kosong nak macam ni sama dengan berapa? Sama dengan berapa? Kan boleh buat dapat tu. Kan dah terpadam. Bila dia kosong, bila dia satu, bila dia... Just now kita tahu bahawa 3 dengan 1 tu dia ialah kosong, betul. Jadi dekat sini hal laju dia ialah 3 T kuasa 2 tolak 6 T campur 9. 12 T campur 9. Okey, lebih besar daripada kosong. Dekat mana yang dia positive direction? So kat sini dia positif kan? Dekat sini dia apa kalau letak dua? Oh, kita wifi is so slow. Okay, okay. It's okay. Saya record, saya record. Okay, so sekarang dekat sini dua letak kat situ. 2, 2 kuasa 2 kali 3 tolak 12 kali 2 campur 9 dapat berapa? Negatif 3. Ah, this is negative, right? So kita tahu yang ni dia menurun dekat sini, dia meningkat. Dekat sini kalau dia 4. Dia positif, right? Eh, dia menurun ke meningkat? Dia positif kan? Dia meningkat. So kita tahu dia positive direction dia ialah bila positif, bila when is when? When dia tanya masa. When T is less than 1 and T is greater than 3. Selepas 3 dia meningkat, betul. Dan sebelum 1 dia menurun. So kita tahu ada dua keadaan dia positive direction. So this is the answer. Boleh? And what is the acceleration after 3 second? After 3 second. Okay, so acceleration ni bezakanlah pembezaan ni. Tadi kita dapat 3 T kuasa 2. So sekarang kita dapat 6 T tolak 12. So after 3 second. So put 3 here. Then you get our final answer. Okay, that's the answer. Soalan macam ni jangan tinggalkan because of the question asked about formula yang mudah je. Tak ada pun exponent. Nak bezakan tu memang mudah nak dapat. And the next question is, okay, next question is kat sini. Ha, yang ni soalan ni macam soalan tutorial. Kita kena buat implicit differentiation. Then we solve for dy over dx. Masukkan x sama dengan 1, x sama, y sama juga dengan 5. So selesaikan. Okay, untuk C, yang ni saya tak terangkan, yang ni saya ada terangkan dalam tutorial. Kita tengok final answer, sama ke tidak? Kalau ada soalan boleh tanya.
Okay, then C, use implicit differentiation. Ni dia dah cakap dah, implicit. So, sekarang untuk implicit tu, selesaikan ni dan masukkan di akhir jawapannya X sama dengan 1 dan Y sama juga dengan 1. So, boleh selesaikan guna implicit differentiation. Tak tahu implicit differentiation tu ialah yang ni. Kalau kita bezakan X kan, kita bezakan, kita dapat 2X. Tapi kalau Y, kita bezakan Y, kita dapat 2Y. Sebelah Y mesti letak dy over dx. Dan dekat sini pun sama. Bila buat product rule, bila bezakan Y, kena letak dy over dx. That's the implicit differentiation. Look back at our lecture note. And we go to number 3. Okay ke? Kalau ada soalan boleh tanya tau. Boleh interrupt. Then, this is integration. Okay, untuk integration ni, okay, integration ni kita boleh integrate macam biasa, satu per satu. And yang kedua ni, yang ni macam soalan tutorial saya yang week 12 tu, sama. Yang ni boleh jawab. Sama. Macam serupa lah. Okay. So, dan yang ketiga. Kamu nampak tak? Soalan yang ketiga ni dia macam mudah aje sebenarnya. Okey, ini ialah kita kena masukkan ke dalam. Janganlah susah-susahkan diri. Kembangkan. Lepas tu baru evaluate. Gantikan nilai. And this the one satu je. Dia tak ada pun integration by part. Tapi untuk soalan tahun ni saya rasa ada integration by part. Memang kena buat soalan integration by part. Ada substitution, ada integration by part. Yang ni memang kena guna apa ni? Kalau yang ni. Ini serupa macam soalan. Okey, tadi Azim tanya lain. Okey, yang ni ialah kena guna substitution. Okey, so look at our question 4. Question 4 ni. Kita kena cari, okey. Yang atas tak ada integration by part tapi rupanya ada. Okey, kat sini kita tahu bahawa kita kena buat integration by part. Integration by part ni pun jangan tinggalkan. Kenapa? Tengok soalan tutorial, buat soalan tutorial, tengok exercise saya dekat week yang hari ni. Ada exercise tu dah cukup dah untuk kamu jawab soalan final. Okey, iaitu kalau integration by part, kena ingat rumus kita ialah U, V tolak V, D, U. Macam mana nak pilih V, macam mana nak pilih U between these two. Tengok balik saya punya nota yang ada formula LIPAD tu. Which one? Logarithma come first. So kita tahu log come first. So kita tahu U kita kena pilih log. Ln. And this is power. Power, so we go for this is our dV. Tengok balik macam mana buat integration by part. Okay. And this is also integration by part. Then go for the number C. Number C ni nampak susah tapi dia tak ada pun pengiraan. Dia suruh shaded dia. Tapi untuk tahun ni ada pengiraan ni. Ada pengiraan. Kena buat soalan tutorial yang last tu. Macam mana nak lukis graph. Macam mana nak kira. Okay, now kat sini. Please write a formula how to get the area shaded region. Okay, nak dapat area yang shaded region A ni. Okey, dia ialah apa? Dia ialah fx yang besar tolak gx yang kecil, yang apa luas yang bawah gx. Kat sini ialah dx. Okey, so kat situ boleh selesaikan. And we have this a and b. Dia nak dapat ni je. Dia suruh tanya ni je. Macam mana nak dapat rumus. Dapat dah. Okay, dapat dah jawapan. Then kalau yang soalan yang B yang bawah ni, dia suruh by using F, which is kita guna F ni je. So kita tak consider G. So F yang atas tu dia ada yang itu sahaja. So yang ni kita kena putarkan, cari dia punya volume generated over X axis macam tu. Kalau kita nak pusingkan dia terhadap X axis, maksudnya dia ni berpusing satu pusingan terhadap X axis, dia dapat macam pasu macam tu. Something like that. Okay, jadi yang tengah-tengah ni akan dapat kosong lah. Which is kita ada lubang tengah-tengah ni, volume dia dekat luar ni. Okay, so dia macam satu putaran. Okay, finish with this question. Boleh cuba jawab.
Sebab saya nak buat contoh yang ni sebab ini mudah. Sebab kamu boleh cuba. Mulakan dengan exam yang mudah dulu. Okey, lepas tu kamu boleh dapat dua exam jadilah. Maksudnya kita ambil tahun 2017-2018 dengan tahun lepas punya. Which is 2020 dengan 2020. Maksudnya same 2020-2021. Okey. Cuba jawab. Then if you have question, you may ask. And please look at our yang ni. Yeah. Apa yang sudah cukup saya rasa kan. Tapi jangan malam nak exam tu baru nak cuba eh. Okay, so sekarang dekat sini. Okay, soalan ni pun exercise with solution pun saya advise sangat kamu jawab. Apa yang saya nak kamu jawab ialah tutorial saya, tutorial mula dulu. Yang tanya-tanya saya assignment ni, kadang-kadang saya rasa tutorial untuk soalan yang mudah-mudah tu dia tak jawab lagi. Okay, tutorial. Mula-mula dengan tutorial. Second is, kalau ada exercise yang dalam weekly yang saya bagi exercise attendant tu, buat itu dulu. Kalau sangkut ke apa ke, tanya saya. And the third is, cuba soalan final untuk 2017-2018. And the fourth one, ni kalau sempat lah ya, buat yang ini. Kalau tak sempat, dia ada jalan kerja, tengok macam mana dia buat. This is number four. And number five ialah soalan final tahun lepas 2020-2021. Okay, ni saja. Sebab saya rasa kalau ni dah buat, dah okay. Exercise dah buat. Okay, yang lain tu malam exam dah jangan tengok apa-apa. Tak sempat buat 4 dengan 5, so tinggalkan. So tengok balik. Malam exam tengok balik. Latihan je, tengok balik jalan kerja. Jangan buat jalan kerja conteng-conteng kat mana-mana mengata-kata. Sebabnya bila kamu final, kadang-kadang ada soalan tu lebih kurang tau. Jadi kita boleh refer sebab you are open book now. Bila kita jawab exam, yang lepas-lepas susah-susah tulis-tulis kat tangan, tulis-tulis kat dekat tapak kaki lah apalah kan. Tapi ni open book. You may refer all your exercise. Kalau dapat soalan yang lebih-lebih kurang, boleh tengok. And my advice is, jangan ganggu kawan untuk bantu kamu. Jangan susahkan orang. Sendiri tak study, sendiri tak tahu, telan sendiri. At least kita tak tahu, kita tak susahkan orang. Okay. Kita nak susahkan orang minggu depan. Kalau kawan kamu tanya, sila ajar kawan kamu. Jangan. Tapi kalau kamu tengah sibuk, cakaplah saya tengah sibuk kejap lagi macam tu kan. Tapi jangan, okay saya dah tahu, saya simpan sendiri, tak, cuba ajar dia so that kamu boleh increase your skill of explanation and you also sebenarnya bila kita ajar orang, bila kita jawab exam, kita ingat balik. Kita mudah ingat. Okay. Saya rasa saya sampai sini dulu kot. And you can do all this exercise beside you kena selesaikan assignment kan. Okay, buat exercise ni juga. Okay, itu saja untuk kelas hari ni. Ada soalan? Madam, nak tanya boleh? Tak kena. Final berapa soalan? Soalan ni ada berapa? Macam tadi tu lah, ada 4 tu. Okay. Macam tu lah soalannya. Dalam masa 2 jam. And my advice is, guna pen eh. Kalau tak boleh guna pen, guna pensel, kena terang. Kalau tak nampak, saya tak marking eh. Saya tak nak, saya memang tak nampak macam mana saya nak marking. And another one is, dia punya challenge bila kita dalam ni ialah bila kita nak ambil gambar kita punya kertas soalan tu betul. Jangan ada bayang-bayang. Kadang-kadang dia ada jalan kerja je tapi tertutup dengan tangan dia. Dia pegang phone, ada bayang-bayang pula kat situ. Dalam bayang-bayang dia gelap pula macam, sebab saya masa tu saya ada pernah exam malam. Bila malam dia ada lampu, lampu akan jadikan bayang-bayang tu gelap sangat, betul tak? Jadinya make sure kamu boleh baca, meaning that saya pun boleh baca. Kalau kamu tak nampak, saya pun lagi tak nampak eh. Okay. Is there any question lagi tak? Dan lagi satu, make sure tengok jadual betul-betul. Kalau ada waktu exam, apa salahnya berbakti letak kat group. Jangan lupa kejap lagi pukul 9 exam ya. Sebab ada case dia ingat exam dia malam pukul 9, rupanya exam dia dah pagi tadi. Macam tu.
Kesian dia. Kena buat repeat satu lagi semester. Repeat satu semester eh. Tak boleh buat exam khas sebab kita lupa waktu. Okay. And another thing is, kalau kamu terlibat dengan bencana ke apa ke, kalau kamu tak sihat, you have macam mana tahu kita, kita tak tahu condition diri kita kan. Kita tak sihat, jumpa doktor minta MC untuk buktikan yang kamu tak sihat dan kamu boleh buat exam pada masa yang ditetapkan kelak. And if you get, dah, insyaAllah tak ada lagi musim banjir. Kalau tapi kalau terlibat dalam bencana ke apa ke, make sure buat police report and that the proof that you are in that situation. Maksudnya kamu dalam bencana. Okay. Jangan diam. Sebab boleh diadakan semesta peperiksaan khas untuk kamu. Okay. Yeah. And besok quiz. Quiz kita topik dia differentiation. Ada MCQ. MCQ je lah. Macam quiz satu hari tu. Tak tahu lagi ada berapa soalan ni. Saya ada bank soalan, nanti saya set jap. I open from 8:30 until 12 tomorrow. Okay. And ha, banyak and eh, tak habis-habis. Saya ada revision class juga. Macam ni lah juga. Saya akan ulang balik differentiation apa yang penting. Integration apa yang penting dalam nota tu. Saya buat hari Sabtu nanti. Kalau nak datang boleh datang. Kalau tak berkesempatan pun tak apa. Kita macam mana kan? Okay, saya tak paksa. Okay, itu saja. Jumpa lagi di masa hadapan. InsyaAllah dapat masuk degree. Kita jumpa lagi. Mana tahu saya ajar lagi masa. Tapi saya depan saya tak ajar maths untuk diploma. Saya ajar degree. InsyaAllah. Nanti kita jumpa lagi ya. Okay. Thank you, madam. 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 Thank you, madam.